Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam perpaduan buat seluruh rakyat Malaysia. Pakcik makcik Otok Arung, hari ini adalah hari kedua. Negeri Selangor adalah penyumbang utama paling tertinggi angka coronavirus di dalam negara Malaysia bagi tahun 2021. Angka coronavirus kali kedua melebihi 5,000 kes kerana Selangor menjadi penyumbang utama lebih 3,000 kes. Maka saya, Jufazli Syed Ahmad, sebagai rakyat Malaysia ingin mencadangkan kepada kerajaan yang di-Pertuan Agong, kepada kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin, disebabkan kerajaan DAP dan Pakatan Harapan gagal untuk mengawal angka positif coronavirus di Selangor, maka sudah tiba masanya kerajaan agung di musim darurat ini membuat lockdown 100% di kawasan negeri Selangor sahaja di dalam negara Malaysia. Negeri-negeri lain semakin terkawal dan semakin pulih daripada masalah coronavirus. Akan tetapi, disebabkan kerajaan DAP Pakatan Harapan di bawah kepimpinan Anwar, Lim Kit Siang, Lim Guan Eng, Mat Sabu dan Menteri Besar Selangor yang paling gagal mengawal coronavirus, tidak boleh menurunkan angka coronavirus sehingga hari ini, maka sudah tiba masanya orang-orang Selangor perlu menerima cadangan ini. Anda semua perlu lockdown 100% demi menyelamatkan nyawa orang-orang Selangor. Kerajaan Agung, Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin perlu mengambil tindakan undang-undang yang tegas untuk mengisytiharkan lockdown 100% di negeri tersebut. Data dan statistik angka coronavirus lebih 5,000 kes ini bukan masalah negeri-negeri lain tetapi masalah Selangor sahaja, penyumbang utama. Angka coronavirus 2 hari berturut-turut lebih 5,000 kes. Ini salah siapa ni, pakcik-makcik? Salah Anwar, salah Lim Guan Eng, salah Mat Sabu, salah Menteri Besar Selangor. Kerajaan DAP dan Pakatan Harapan yang gagal untuk menjaga nyawa rakyat mereka di kawasan Kerajaan Negeri Selangor. Kebenaran adalah tetap kebenaran. Maka saya menggesar Menteri Besar Selangor letak jawatan. DAP dan Pakatan Harapan kalau tak boleh urus satu negeri Selangor tu, bagilah Kerajaan Agung, Kerajaan Perikatan Nasional yang urus untuk lockdown 100%. Checkmate and game over, bosku. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.